Mudik kanan 20. Kanan 20 ya? Kanan 20. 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 Kanan 15. Kanan 15. Kanan 15. Mudi 275. Kanan 15. Kanan 15. Kanan 20. Kanan 20. Mudi 280. 280. 285. 290. Kanan 20. Ya.
kosong. Kosong 55. Kanan 20. Kanan 20 ya. Kanan 20. Kosong 60. Kanan 20. Kanan 20, 065. Kanan 15. Kanan 15. Kanan 15 ya. 070. 070. Iya. Kanan 20. Sudah. Kanan Italia mau. Kanan 15. Iya. Aman. 080. Timur. Timur. 085. 85. Kanan. Tengah. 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 Komputer jatuh. Jatuh. Taruh sini. 090. Ya tengah-tengah terus. Tengah-tengah kemudian. Terus begitu. Enggak, tadi pas ini langsung kalau kita tidak imbangi ke kanan ke kiri lagi Pak Pak ya. Langsung datang yang mengguru. Satu kayak itu. Yang mengguru dia, ada yang mengguru satu. Matanya. Ini lubangnya, pas lubang. Antoy, lu kemana dah? Apa kita lu? Tapi semua aja. Lap, iya, semua. 092. Ya, kasih sebelah haluan seperti ini. Masuk bisa di GPS itu. Pak, ya, sudah ada marka. 090.